Dia tak apa? Dia tak jagalah. Hmm, memang dia tak cakap. Dia baik. Dia tak buat Keisha, dia baik je. Tapi hari tu Keisha dia buat dia, lepas tu dia cakap dengan Keisha kan? Hmm. Hmm, sebab Keisha buat apa, cikgu dia cubit dia. Keisha tu bukan, Keisha kikit dia. Macam cubit dia. Keisha sayang dia. Keisha sayang dia. Lepas tu, dia cani.